Okay, baik pelajar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and also very good morning to all of you. Today we are going to discuss on the new chapter number 5. We call this chapter sebagai genetic expression. Dulu kita ada belajar tentang chapter 4 iaitu genetic inheritance, di mana kita belajar bagaimana genetic material daripada parent dibawa kepada progeny ataupun dibawa kepada offspring, daripada parent kepada generasi anak, ya. Baik, hari ini kita akan belajar tentang genetic expression. Bagaimana bahan-bahan genetik dalam satu-satu sel, sama ada berada dalam nukleus bagi eukaryotik sel ataupun bahan-bahan genetik yang lain pada dalam cytoplasm, yang berada dalam cytoplasm bagi prokaryotik sel, dapat kita ekspreskan, iaitu bagaimana bahan genetik dari dalam satu sel itu dapat diekspreskan. Dan saya nak kamu faham, bahan-bahan genetik ini akan diekspreskan dalam bentuk protein. So kita akan study bagaimana bahan-bahan genetik dalam bentuk DNA ditukarkan kepada protein bagi tujuan untuk diekspreskan. Jadi saya nak kamu faham genetic material yang penting sebagai storage of the heredity adalah berada dalam bentuk DNA. So genetic material mesti dalam bentuk DNA. Untuk bagaimana genetic material DNA ni diekspreskan, barulah kamu akan belajar bagaimana RNA terbentuk. Secara asasnya, genetic material ini mesti dalam bentuk DNA. Dan DNA ini akan disimpan dengan baik dalam nukleus bagi eukaryotic cell, dan DNA ini akan lies freely dalam cytoplasm bagi prokaryotic cell. Untuk kita faham tentang genetic material iaitu DNA, kamu kena faham tentang structural model of DNA. Model of DNA ini sangat sukar untuk dibentuk, sehinggalah dua orang saintis iaitu Watson dan juga Crick berjaya membentuk satu model DNA. Watson and Crick berjaya membentuk satu model DNA yang mengatakan bahawa DNA ini wujud sebagai double polynucleotide strand. Dan DNA ini apabila dia berada dalam bentuk double polynucleotide strand, dia adalah dalam bentuk yang berlingkar, coil. So kita panggil dia sebagai double helix DNA. Dan double polynucleotide strand bagi DNA ini bersifat anti-parallel. Satu strand run from 5 to 3. Satu lagi strand akan run from 3 to 5. So dia bersifat anti-parallel. 5 to 3 in this strand going to this way. Manakala 5 to 3 bagi strand yang kedua bergerak ke arah satu lagi. This is single polynucleotide strand. This is second polynucleotide strand. Dari dua polynucleotide strand ini membentuk struktur DNA. Satu polynucleotide strand ini akan berhubung dengan satu lagi polynucleotide strand yang kedua dengan menggunakan hydrogen bond. Dan hydrogen bond ini berada di antara base pairing. Masih ingat lagi kan tentang bagaimana membentuk model of DNA? Baik, bukan tujuan kita untuk dalam chapter ini fokus banyak kepada model of DNA ini. Apa yang kita nak tengok, bagaimana DNA ini dapat diekspreskan. Sebelum kita merujuk dengan detail bagaimana DNA ini dapat diekspreskan, adalah sangat penting bagi kamu memahami tentang DNA replication. DNA replication, kalau kita sedar dalam pelajaran kita yang dahulu dan chapter 3 cell division, DNA replication ini akan berlaku dalam satu fasa preparation yang kita namakan sebagai interface. Dalam fasa preparation itu ada satu fasa khas untuk bagaimana DNA ini berganda, become duplicated. DNA ini akan replicate dalam satu fasa yang kita namakan sebagai S phase. Kamu dapat belajar bagaimana segala keadaan kromosom itu dalam bentuk ini bertukar kepada bentuk sister chromatid, di mana dalam fasa S phase itulah
DNA replication berlaku sebagai preparation kepada genetic material. Untuk proses DNA replication, kita akan lihat dengan lebih detail. Pada peringkat awal, DNA asal ini dinamakan sebagai parental DNA strand. Saya gemar untuk kamu guna perkataan parental DNA strand sebagai merujuk kepada DNA asal. Ini adalah DNA asal di mana 5' going to 3' and 5' going to 3' in the form of anti-parallel way. Dalam waktu itu, base pairing berlaku antara adenine pair with thymine, cytosine pair with the guanine, dan pairing antara nitrogenous base ini wujud dengan kehadiran hydrogen bond. Adenine pair dengan thymine dengan 2 hydrogen bond, cytosine pair dengan guanine dengan 3 hydrogen bond. So pada peringkat ini, kamu kena faham bahawa parental DNA strand has 2 complementary DNA strand. Saya nak kamu highlight perkataan complementary. Perkataan complementary ini adalah melengkapi antara satu sama lain di mana adenine pair with thymine, cytosine pair with guanine, and this pairing occur by the presence of hydrogen bond. So fahamkan pada peringkat awal. Maka apabila kamu faham tentang parental DNA strand, barulah kamu faham bagaimana permulaan proses DNA replication ini. Untuk permulaan pada proses DNA replication ini, parental DNA strand ini mesti akan berpisah. They must be separate. So parental DNA strand ini separate. Separation ini berlaku dengan keadaan di mana hydrogen bond yang mengikat antara base pairing ini terurai. The hydrogen bond between base pairing is broken down. So apabila hydrogen bond ini broken down, maka parental DNA strand yang bersifat double helix tadi akan berpisah. They will become separate. Yang penting untuk kamu faham, each single DNA strand. Highlight perkataan single DNA strand. Ini single DNA strand, ini single DNA strand. Each single DNA strand sekarang bertindak sebagai template. Highlight perkataan template. So saya gemar untuk kamu labelkan setiap satu ini sebagai template DNA strand. Faham ya? Parental DNA strand, the parental DNA strand separate, maka wujudlah single DNA strand. Dan single DNA strand ini bertindak sebagai template DNA strand. So faham ya, ini template DNA strand. Apabila parental DNA strand tadi dah separate, di mana hydrogen bond antara base pairing broken down, maka wujudlah single DNA strand yang bertindak sebagai template. Apa yang berlaku kepada single DNA strand tadi ni? Setiap satu single template DNA strand, ini template DNA strand, ini template DNA strand. Template ni adalah acuan asas ya. The template DNA strand is very important untuk digunakan sebagai membentuk new complementary DNA strand. The new complementary DNA strand is synthesized based on the template DNA strand. So ini template. Template ni digunakan untuk membentuk complementary new DNA strand. So yang warna merah ni adalah complementary new DNA strand yang baru. So kalaulah template dia sediakan adenine, yang baru akan ada thymine. Kalau template dia ada cytosine, yang baru ada guanine. So begitu juga pada keadaan ini. So now daripada single parental DNA strand, maka 2 identical DNA strand is formed. So this is identical strand number 1. This is identical strand of DNA number 2. So dapatlah kita belajar bagaimana single parental DNA strand sekarang melakukan DNA replication menghasilkan 2 identical copies of DNA. So kita ulang sekali lagi bagaimanakah DNA replication ini akan boleh berlaku. Yang pertama sekali dia bermula dengan pada parental DNA strand. Pada parental DNA strand ni, setiap dua strand ni bersifat complementary one another. Complementary berlaku dengan base pairing, adenine pair dengan thymine, cytosine pair dengan guanine. Parental DNA strand apa yang berlaku pada dia? Dia akan separate. Apabila parental DNA separate, maka dia berwujudkan template DNA strand, template DNA strand. Template DNA strand ni bersifat single DNA strand. Setiap template menyediakan acuan asas. Setiap template digunakan untuk membentuk new complementary DNA strand, new complementary DNA strand. Akhirnya terwujudlah 2 identical copies of DNA. Maka itulah kita panggil dia sebagai DNA replication.
DNA replication ini, dia punya model untuk DNA replication ni, kita namakan dia sebagai semi-conservative model. Ingat, fahamkan semua model ini, kita namakan dia sebagai semi-conservative model. So, nanti kita akan bincangkan bagaimanakah semi-conservative model ini dapat digunakan sebagai satu model bagi menerangkan tentang DNA replication. So, that's all for today's lesson. See you on the next part.